Sebulan puasa sekali mesin ambil kau. Rumput tebal. Kita lalu perlahan lah. Selesaikan. InsyaAllah pakai mesin tolak. Nampak macam okey tapi bengah juga. Penat juga sebab kita nak lawan rumput yang tebal. Okey, ini keadaan dia. Laluan telah dibuka. Okey. Petrol dah habis dalam mesin tu. Kita stop rehat sekejap.